Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kelas. Okay, video kali ini saya akan terangkan subtopik 3.3 variation of resistance with temperature. So ada dua subtopik, dua learning outcome kat sini, iaitu explain the effect of temperature on electrical resistance and use the formula of resistance. Okay, so kita lihat apakah effect of temperature on electrical resistance in metal. Okay, so dalam metal ni ada apa? Okay, ada atom. Okay, atom ni asalnya dia tak bergerak. Yang bergerak adalah elektron. So, apa berlaku bila suhu suhu naik? So, maksudnya kita bekalkan suhu ataupun temperature ke atas material ni. Ha, so, apa yang akan berlaku? Number of electron ni tak berubah. So, dia remain unchanged. So, metal atom ni akan vibrate. Ha, so, maksudnya dia vibrate. So, dia akan bergerak atas, bawah, atas, bawah. So, dia vibrate. Okay, with greater amplitude. Okay, so bila dia vibrate, okay, cause the number of collision within the free electrons increase. So, maksudnya elektron ni, dia akan melanggar dengan metal tu. Ha. So, dia akan kerap melanggar dengan metals. Okay, jadi dia akan slow down the electron flow. Okay, so bila slow down electron flow, bermaksud resistance in the metal akan bertambah. So, kita tahu bahawa resistance ni disebabkan oleh collision between electron dengan metal. So, bila dia kerap berlanggar, so resisten dia akan bertambah. Okay, so kita lihat formula bagi resistance. Okay, resistance R is equal to R0 kurungan 1 tambah alpha delta T. So, R ni apa? R ni adalah final resistance. R0 pula adalah initial resistance. So, delta T ni pula adalah the change in temperature. The change in temperature bermaksud T final tolak T initial. Okay, so kat sini bermaksud R ni adalah final resistance ataupun resistance pada suhu T. Suhu T ni R0 adalah resistance pada suhu T0. Nah, jadi R0 resistance pada suhu T0. Alpha pula adalah temperature coefficient of resistivity pada suhu 20 degree Celsius. Okay, okay. So daripada graf ni, kita dapati bahawa R0 ni adalah pada suhu T0. Okay, and then pada R final adalah pada suhu T final. Okay, so menunjukkan bahawa resistance bertambah dengan suhu. Okay, so alpha is defined as the fractional change in resistance per change in temperature. So, macam mana dapat formula ni? Okay, sebenarnya daripada formula asal R ni. Jadi, kita kembangkan formula R ni, kita kembangkan menjadi R is equal to R0 darabkan dengan 1 tambah R0 darabkan dengan alpha delta T. Jadi, kita rearrange kat sini tu. Gantikan R minus R0 sama dengan R0 alpha delta T. Jadi, R minus R0 adalah the change in resistance. So, R0 alpha delta T. So, dapatlah formula bagi alpha delta R over R0 over delta T. Okay, jadi the temperature coefficient of resistivity, okay, ni depends kepada various of material. So, material berbeza. Okay, nilai alpha berbeza. Okay, so dia ada nilai yang constant untuk material yang berbeza-beza. Okay, so kita akan apply formula ni. Kita lihat contoh. Okay, contoh a wire of correction area. Okay, diberi area dah ada kat sini. And then, okay, connected to a variable V and current. Okay, so at 27 degrees Celsius, okay, resistance adalah 0.25 pada suhu T0. Okay, resistivity dah diberi. Jadi, calculate the length of the wire. So, the length of the wire, kita boleh guna formula bagi resistance is equal to rho L over A. So, rearrange dapatlah L adalah RA over rho. Jadi, R 0.25. A, okay. A ni dalam mm square. Jadi, macam nak tukar mm square jadi meter square. Okay, so mm square. Okay, kepada meter square. So, darab 10 negatif 3 milimeter. Kepada meter adalah negatif 3. So, kuasakan 2 dapatlah negatif 6 meter square. So, gantikanlah. Okay, 0.8 darab 10 negatif 6
Baikkan dengan rho 4.5 darab 10 negatif 8. So dapat 4.44 meter. Okay, soalan yang kedua pula. Kedua, nak cari the change in resistance. Itu dah tak R. Okay, bila dipanaskan pada suhu 50 degree Celsius. Okay, suhu final adalah 50 degree Celsius. So, maksudnya T final adalah 50 degree Celsius. Okay, and then coefficient of resistivity. Temperature coefficient of resistivity is given 3.9 darab 10 negatif 3 per degree Celsius. Okay, so awak nak cari nilai the change in resistance ataupun R minus R naught. Okay, so gantikan daripada formula R is equal to R naught 1 tambah alpha dari tadi. Okay, tadi kita dah kembangkan kan? Ha, jadi R minus R naught sama dengan alpha delta T. R naught alpha delta T. Okay, ni daripada yang kita kembangkan tadi kan yang ni. Ha, kita dah kembangkan daripada formula yang inilah. Delta R, R naught alpha delta T. So, delta T ni pula adalah the change in temperature. T final tolak T initial. So, delta R is equal to R naught alpha delta T adalah T minus T naught. Substitut je lah. R naught 0.25 alpha adalah 3.9 darab 10 negatif 3. T final 50 tolak T initial. Daripada soalan yang pertama. Okay, 27 degree Celsius. Okay, so tolakkan sahaja. So, dapatlah nilai. The change in resistance is equal to 0.022 ohm. Okay, so inilah dia jawapannya.